parai jalan geng. Tangan kena kuat ni tangan ni. Ni kalau kata habis trip ni memang lengan ni besar ni. Reset pun makin batu besar. Geng, nampak apa tu? Sebab tu orang kata babi punya polis. Tu babi punya polis. Aduh, selama dah bang kan sini. Jom kami tengah naik bukit ni lagi. Kami sekarang nak on the way ke Borolula. Tapi tak boleh sampai Borolula ini kot. Sebab lebih kurang dalam 160km dari sini ke Borolula. Sebab sini tak ada drive laju kan. So kita bagikan dua lah. Hari ni kita buat dalam 70km ke 80km. Akan ke next campsite yang seterusnya lah untuk malam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Goodbye Crocky Freshing. Bye bye. Bye. Jalan barat geng, jalan barat. Tangan kena kuat ni tangan ni. Ni kalau kata habis trip ni memang lengan ni besar ni. Reset pun makin batu besar. Sampai dekat Robinson River Crossing ni. Ada campsite sini. Kalau kita menarik kita stay sini. Kalau tak ada apa kita keep going lah. Sekarang nak cross Folici River. Katanya ada campsite sini. Motor dia kata tepi. Oh, geng ni bekerja kat atas ni. No mandi ya bestnya. Sampai dekat Warian River ni, mungkin kami akan stay sini lah. Tengok lah. Kita turun bawah low, kita check it out. Kalau spot cun, kita stay. Tapi sekarang pukul 4 ni.
side ni. Dia jalan masuk dia 4 wheel drive sikit lah. Tapi spot baik. Air cantik, hijau. Jom. Sampai dah spot kita geng. Cantik air dia geng. Tapi tu lah nak berendam macam kita sehati geng. Mengalir ke Borolula sekarang ni. Cantik spot ni kan. Kita lah nak mandi pun susah hati kat nak mandi sebab tak ada orang bagi tahu yang diorang pernah mandi kat sini tau. So kita tak confident nak mandi kat sini. Takut kena ngap dengan gorgon lagi apa pun tak boleh. Biasanya kami tengok kalau spot tu tak ada burung-burung, tak ada itik-itik mandi dalam sungai tu, maksudnya ada gorgon lah. Tapi tak nampak pun dia. Sebab dia ni kan panjang menyamar kan. Bila lagi kami nak sambung perjalanan kami mengalir ke Borolula. Jumpa korang kat sana nanti . Selamat tengah hari geng. Kami sekarang nak menghala ke Delis Water Spot. Perjalanan kami hari ni lebih kurang 5 jam berarti. Bila sampai kat Delis Water nanti kami akan stay kat sana. Mungkin semalam tengok keadaan lah. Cantik sana. Ada swimming pool, ada haiwan-haiwan liar. Jom geng, sambung jalan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah geng, selepas 5 jam driving sampai kat simpang ni. Sakit pinggang aduh. Kita ada dalam 9 minit lagi nak pergi ke yang tempat parking caravan tu. Nanti kita akan pergi check in kat situ, betul kita parking, betul kita lepak. Sakit pada badan tu. Meriah geng sini.
sekarang kita pergi check in dulu, parking caravan, cari letak apa semua. Lepas tu kita akan explore kawasan ni. Mami tengok Jangan. kapal terbang, tak lama. Selamat petang geng, kami sekarang tengah lepak dekat Dalis Pub ni. Kita makan jap, tak nak buat apa sangat kot. Nak usah-usah kawasan ni pun dah lewat dah kan. Esok pagi kita akan jalan-jalan sikit, usah kawasan-kawasan depan-depan ni. Jom geng, buat makan dulu geng. Selamat pagi geng. Jom kita ronda kawasan Dalis Water Pub ni jap. Usah ada punya garaj-garaj apa semua. Tak busy pagi ni, tak ada orang. Macam-macam ada sini Ni boleh buat museum ni. Nama dia Janggyat. Masuk kena bayar $6. Jom kita check it out, jom. Botol-botol macam-macam ada dalam ni. Barang-barang antik semua ni. Siapa nak motor tu boleh beli sini. Betul punya. Musang. Ini betul-betul museum tu. Barang semua elok-elok. Tapi tak dibenarkan sentuh lah. Ya biasalah. Geng, nampak apa tu? Sebab tu orang kata babi punya polis. Itu babi punya polis. Aduh, selama dah bang kan sini. Ni kalau koleksi semua ni wow, ratus ribu ni habisnya. Sebab kereta klasik ni 1 biji nak dapat biji macam ni pun 10,000. Ada berapa? 20 biji, 30 biji. Faham tak? Jom geng, gerak geng. Nak sambung perjalanan kita menghala ke Larimah jap. Check it out tempat tu, lepas tu kita pergi mandi. Banyak spot mandi sini geng. Daripada hari ni banyak spot mandi. Bukan senang nak jumpa taman mainan ada helikopter. Tempoh Nah ni tengah main playground ni. Bagi dia main jap pagi ni. Lepas tu kita sambung perjalanan. Cik ada boat je. Boat betul ni. So much fun. Buffalo. Kerbau. Oh, so kerbau dia geng. Ni takut ke? Main sini. No more. Okay.
Jom kita nak cross sungai jap. Tapi scary juga ah. Tahu ada buaya kat sini kan. Waterfall. Waterfall kat sana.